Akses internet dengan harga berpatutan serta pemilikan peranti pintar mampu milik. Itu komitmen enam syarikat telekomunikasi pakej remaja dan pakej peranti keluarga Malaysia yang dilancarkan siang tadi. Ia sebahagian inisiatif kerajaan bagi membantu golongan remaja dan pelajar memperoleh akses internet termasuk memiliki peranti pintar. Ia membabitkan Celcom, Digi, Maxis, U-Mobile, Telekom Malaysia dan YTL. Pakej itu adalah bagi tempoh 6 bulan bermula esok sehingga April tahun hadapan. Akses internet serendah RM10 sebulan dan perlu membayar untuk 3 bulan terus dengan data 20GB termasuk 1GB lagi diberi percuma sehari. Pakej peranti keluarga Malaysia pula ditawarkan dengan langganan serendah RM40 sebulan melalui kontrak selama 1 hingga 2 tahun. Saya juga menyeru kepada wakil-wakil rakyat, mereka boleh menaja. Misalnya wakil-wakil rakyat ada mendapat peruntukan daripada kerajaan, mereka mungkin boleh set aside RM20,000, RM30,000 untuk sponsor pelajar-pelajar miskin, anak-anak yatim ataupun mereka-mereka yang kehilangan ibu bapa sepanjang COVID misalnya. Jadi mereka boleh berhubung dengan mana-mana telco dan juga dengan mana-mana sekolah, kita galakkan supaya penajaan-penajaan boleh dilakukan selain daripada individu boleh membeli sendiri dua pakej.